Macam mana nak buat double signal? Tak hasnam lah, tak ada double signal. Pasang dia serupa makan kacang nganyin je. Model dia menatang ni je. Murah yak mat. Hampa nak beli tekan beg kuning kat tajuk video ni. Okey, jom kita mula pasang. Mula-mula kita buka dua Allen key ni. Kadang-kadang aku tak faham pasal apa Honda tak mau bagi double signal ni. Mungkin dia nak suruh aku buat video kot bagi kat hampa. Dia umpama masak gulai tapi tak buh kacang lendiak. Ogi tu. Oi, beletiak lah pulak. Lepas tu hampa cabut cover dekat head ni. Hampa tarik slow-slow, dia ada clip saja. Tak payah duk risau eh nak patah ke apa. Dia kuat. Sekuat cintaku padamu. Lepas tu hampa buka lah side mirror ni. Mau aku duk cari lah side mirror ni bin apa? Bin Hanafi ke? Bin Mat? Dah siap tu hampa buka dua skru kat kanan dengan kiri ni. Ikut lah hampa nak pakai apa. Hampa nak pakai drill ke? Hampa nak pakai tangan ke? Yang penting kalau hampa pipi jamban, tolonglah pam. Jenis tinggal kapal selam, aku geli betul. Lepas tu hampa buka klip ni. Tekan je. Lepas tu tarik. Dia ada belah kiri dengan belah kanan. Klip tu simpan dia elok. Sagi hilang lagi jenuh. Belah lah nak buat drama tamir pusing tu rumah. Lepas tu nak buka kepala, hampa tarik kot bawah ni. Dia ada klip. Tarik je lah masa rongkah sikit-sikit daripada bawah. Lepas tu buka kot atas. Kalau nak ngurat awet pun hampa boleh sabar. Tekan nak buka kepala pun tak boleh sabar. Ni hampa tempat kat bawah ni ada dua lubang ni. Yang tu lah yang hampa nak kena rongkah pada bawah. Dah habis tu hampa nak kena cabut getah pelindung soket ni. Lepas tu hampa cabut lah soket tu pula. After that, hampa buka lah switch tu daripada belakang. Tolak, dia ada klip dia kiri kanan. Tolak pelan-pelan sampai dia tercabut. Buat kerja tak usah kalut. Sagi patah mula. Lepas tu pasang lah switch yang baru. Sambung balik dia punya soket. Lepas tu kita cuba. Cara dia nak guna dia mudah saja. Hampa hanya perlu tolak ke kanan. Lepas tu ke tengah kembali. Lepas tu dia jadilah double signal. Kira jadi macam ni dia dah function. Lepas tu part yang malah nak pasang balik. Lepas tu aku buat laju-laju. Macam dengan super saya. Dah siap tu hampa pasang balik lah klip ni. Tekan balik dia masuk dalam tu. Baru boleh pasang. Kalau tak hampa main jolok je. Apa pun tak boleh masuk. Dah jolok tu barulah tekan klip. Dia bunyi ketik. Lepas tu ulang balik lah kat belah lagi satu. Ni pasang skru ni pun aku nak kena cerita balik ke. Hampa pasang je lah balik. Takkan nak kena cerita lagi. Tapi dah habis cerita dah. Dah siap pasang skru, boleh lah pasang balik cover head ni. Hampa tekan, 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 tekan. Dan tekan, tekan, tekan sampai dia prak. Okay, dah nak siap pasang dah. Hampa tahu dah ayat pasang tak kira waktu. Jadi aku nak tanya hampa, susah ke senang nak pasang ni? Aku rasa senang. Hampa buat je lah sendiri. Tak payah duk bazir duit pergi kedai. Benda murah je, buat je. Kalau hampa tak try, hampa tak tahu.